Okay guys, ini Toyota Sienta Toyota Sienta, jangan main-main, kita tengok. Kita review ke Toyota Sienta pula. Okay, banyak yang suka nak tengok enjin. Kita buka enjin dia. Okay, ini enjin dia. Okay, dual VVT-i. Bateri relay kat sana. Okay, ini keadaan enjin dia di bawah. Tepi dia boleh tahan eh. Enjin dia tak bising sangat. Engine is quite silent. Okay, so dah puas hati. Okay, kita cakap sikit pasal second hand car eh. Boleh check dia punya screw-screw di sini. Kalau ada apa-apa, dia punya warna screw semua bukan body color. Dan ini warna copper eh. Kereta dia warna copper, so maka dia punya screw original boleh nampak lah. Okay, sebelah sini pun sama. Screw dia masih warna ori lagi, so maka tak ada apa-apa lah, kereta ni tak ada apa-apa. Okay, so dekat depan pun sama. Kita kena double check screw-screw macam ni, adakah screw dia masih warna ori. Okay, itu dia. So, Toyota Sienta engine. So, kita bawa ke round, kita tengok Toyota Sienta apa tahun ni. 2016 eh, 1.5. Ini V, spek V 1.5, 63,500 eh. 63,500, boleh loan lagi 8 tahun. Okay, 2016. Tengok dia punya fog lamp warna putih eh. The fog lamp is white in colour. Jangan main-main ni. Okay, kereta ni agak kotor sikit di bawah, so boleh cuci lah. Tak ada apa-apa, kotor je. Ini rupa dia eh, Toyota Sienta 2016. Okey, kalau kita check body dia boleh nampak. Sini dah terbenam sikit. Okey, terbenam sikit. Ada 5 sen lah, 5 sen. Okey, so when you check the body panel, you have to look from all angles. Sini pun lagi satu, 5 sen. Dah kena 5 sen. Okey, nampak tak? Mungkin dari kamera tak nampak. Okey, guna mata kita, kita nampak. So you have to check body panels from all angles, from the side, from the back. Then you can see the 5 cent, 10 cents. Okay. At the back, belakang pun sama. Oh, kereta ni memang banyak link, lekukan. There are so many curves eh. Banyak-banyak lingkungan, bukan lekukan eh. Sini pun lagi satu 5 sen. 10 sen lah. Yang ni besar sikit. Okay. So, tak ada hal ini boleh, boleh apa ni, boleh cat balik. Okay, these are all small matter. Okay, we don't want major. These are all very, very minor. Okey, sini pun ada 5 sen. Dah kena gores ke apa ke, motor ke apa. Okey, sini pun lagi satu 5 sen kecil. Okey, so you look at it. Bila kita tengok kereta second, kita kena tengok dengan teliti, dengan perlahan. Sini pun lagi satu 5 sen. Sebab ini kereta MPV eh, budak-budak buka pintu tak tengok, ada kadang-kadang orang buka pintu sebab yang ni power door ke? Oh yeah, it's power door. So ini bukan salah budak-budak buka pintu. Orang yang kereta yang parking sebelah buka pintu kena dia. Okay. Ini kena. 5 senya tak apa. Small matter. Okay. Dekat sini pun ada satu 5 sen. Oh, kereta ni banyak. Ini law of attraction eh. Kereta ni dia suka attract 5 sen, 10 sen. So, siapa bawa kereta ni kaya lah. Okay, dia punya seat. Okay, kita tengok dalam. Okay, dalam dia macam ni eh. Warna hitam dan warna oranye. Memang menarik. This part, hard plastic, looks like soft PU eh, but it's hard plastic, not too bad. The fabric, this part is a bit worn off lah. Sini dah ada sikit wear and tear sikit. Tapi masih okay, masih okay. Anda kalau pergi kedai kain, boleh suruh dia suruh balik. Okay, dia punya door. Door seal cantik eh, Sienta. Hui, yang main-main ni. Okay, ini pemandangan dalam anda. Memang menarik eh, very fresh. The orange or copper seat, very very fresh. Very refreshing. Okay, ini dashboard anda. Very interesting. My first time opening it up in a bright sunlight, so I got a different feeling about this car. Saya dapat perasaan yang lain, tapi perasaan positif eh. Pertama sekali dia punya steering, stitching warna oranye. Okay, ada setting chrome. Dia ada apa nama ni? Ini adalah corak tau, tapi nampak macam 3D. Very very nice.
Okay, steering dia ada macam Camry sedikit. Sedikit eh. Okay, cup holder, ada sound system, Toyota infotainment apa ni semua. Ha. Boleh tekan. Ini kunci dia eh, this is the key. Ini rupa kunci dia macam Toyota Camry dan Harrier punya kunci. Okay, boleh letak di sini. Ini start stop button dia. Okay, this part untuk buka pintu kiri dan kanan. So, ada dua power door eh, kiri dan kanan. Okay, sebelah sini pun sama. Ini adalah corak tapi kat bawah dia adalah polish tau. So, maka nampak macam 3D. Can you see? It's like 3D kind of thing. Very nice. Very interesting. Okay, steering masih baik lagi. Steering masih baik. Leather wrap. Dekat sini. Nampak? Sini ada koyak sedikit. Sedikit. Tapi not major lah. Tak berapa nampak. Saya boleh nampak. Saya orang yang very fussy. Okay, sekarang hujan eh. Sila tekan like, share, subscribe. Masa hujan pun saya buat content video tau. Jangan main-main. Okay, there's a bit of patterns here. Kind of like stitching. So, to brighten up the car, ini seat dia. Ini rupa seat dia. Hitam dan warna copper ataupun orange. Okay, dia punya center console adalah paling cute sekali dalam dunia. Tengok. Begitu cute sekali. Agak dalam lah. Boleh letak 100 plus dua botol dalam. Dua tin. Okay, ada stitching warna orange di handbrake. Ini gear dia standard lah. Okay, tengah kecil sedikit eh. Kecil sedikit. Aircon. Orang pandai letak aircon 25 darjah. Siapa tu? Saya tak tahu. Okay, integrated infotainment. Toyota punya. Ini meter anda. Boleh nampak ke? Saya dekat sedikit. Okay, this is the meter view. Not too bad. The letterings are a bit modern. Okay. Not too bad. Letterings a bit modern. Dari segi dashboard. Okay, dashboard dia hard plastic. Ada chrome garnish. Hard plastic. Ada corak. Ini corak dia. Boleh nampak. Tak tahu pattern apa. Tak tahulah. Ini fixed stitching. Ini hard plastic juga. Hard plastic. Okay, so there's so many levels. So, I don't know how to react to this. Dashboard. Okay, kita masuk dari belakang lebih bagus. Boleh nampak dashboard depan lebih terang eh. So this is the back like I said the last time. Kereta ni senang untuk budak-budak kecil, untuk orang tua. So the for the elderly, for the young kids, the seat is almost at hip point. So you see when I sit, boleh nampak. Tengok. Ini pun untuk ini punggung saya. This is my backside. I just sit down. So it's exactly at the hip point. So untuk orang tua yang nak masuk kereta senang. Macam ni je. Okay, dah masuk dah. Tengok. So easy to enter the car. Oh, aircon dekat atas. 1, 2, 3, 4. So maka kalau ada 4, row belakang tak ada aircon. Okay, row belakang tak ada aircon. Ini seat dia eh. Seat belakang. Okay, seat sudah di ke belakang kan. Kalau bila seat dah keluar, dia sampai kat dia punya boot tray lah. Okay, dekat belakang ada tempat letak air. Ada speaker, there's a speaker and a cup holder on both sides. So the last row people will be quite comfortable. You sit three in the middle here eh. Duduk tiga orang kat tengah sini. Okay, seat dia ada sedikit kesan-kesan. Sedikit saja, tak banyak. Okay, ini pemandangan cockpit anda. I want to show you your cockpit from here. Okay, it's very much nicer. Okay, I have mixed reaction to this cockpit lah. I don't know whether I like it or not, but boleh lah, I think. Acceptable lah. The aircon is quite strong from the front eh. Aircon dia agak kuat dari depan. Dan ini di belakang pun sama. Agak kuat. So, maka ini sudah tinted. So, nampak gelap sedikit. Okay, it has been tinted. Looks a bit dark. Okay, power seat, power door. Very convenient. That's how fast the power door is. Ini rasa dia, dia ada window. Boleh buka window dia. Oh, sudah lock kat sana. So, maka tak boleh buka. Okay, sini ada tempat sikit saja eh. Budak-budak buang plastik gula kat sini. Okay, let's open up. Okay, sini ada apa? Tapau hook. Boleh tahan eh, tapau hook. Very sturdy tapau hook. Very good. Alright. Let's get up and go to the other side. So, kita tengok sebelah sini pula kereta.
So itu dia walk around yang cepat Toyota Sienta. Saya memang suka dia punya design, tapi seperti saya kata kali yang lepas, sebab dia punya design semua banyak lengkungan-lengkungan, a lot of very sexy curves. So I'm worried for this car a bit because water may get in, water may get in from all these sexy curves. I'm not sure. I'm just having that concern. Kita tengok boot. Let's open the boot. Okay, this car has got no battery, so maka boot tak boleh buka. Dia tak ada battery lah. Okay, minta maaf. So boot dia tak berapa besar lah, kecil je. So you can put dua back cabin 20 inci lah. Okay guys, itu saja walk around untuk ini dia punya glove box. Boy. Boleh tahan ni, tengok. Hai. Oh. Okay, masih solid tapi masa buka ada bunyi sikit. Ada bunyi sikit eh. Ini kat bawah pula. So there's two glove box, one at the top, one at the bottom. But quality wise Toyota a bit flimsy lah. Okay, a bit flimsy. But nonetheless practical lah. Okay guys, so itu saja walk around untuk kita punya Toyota Sienta 63,500 tahun 2016 1.5V lepas ni kita pergi buat test drive. So jangan lupa tonton video test drive kita pada kawan-kawan yang berminat. Okay, you can control your rear aircon from here. Boleh tutup aircon belakang kat sini. Okay, so kita akan buat test drive lepas ni. Jom, bye-bye.